Eh, jagi kot tu lah, jagi kot tu. Angin nampak ni, angin. Dah kau pergi lah. Besarnya. Ni. Apa buka video saja tak rekam tadi. Aduh. Apa rekam, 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 rekam. Apa tak ambil gudang tadi? Dah boleh dah speak. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu mohon. Ah, tak tahu. Boleh sedih, sedih, sedih. Dia jadi tidak menang. Tu, rumah siapa tu nak kenal tu? Ya. Kita nak pergi. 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 Kita nak pergi.